Bagi sedekah dekat aku Dia salat sunat Kita ikut dah Ini yang Nabi SAW ajak dalam hadis ha? Ketika mana petang uh, Mai ada beberapa orang sahabat Yang mai lewat semayang Dia pun nak semayang Nabi kata tunggu tak Nabi berusaha, Nabi berusaha salat berjamaah Nabi kata kepada sahabat Nabi Yang telah bersalat bersama-sama dengan Nabi Adakah daripada kalian uh, Aturid antusaddaq bihim Aturidu antusaddaqu bihim Adakah daripada kalian kali, Daripada kalangan kalian Nak bersedekah kepada mereka Maka seorang sahabat angkat, ya aku nak sedekah. Kata Nabi Muhammad SAW, jadi imam kepada mereka. Jadi imam. Jadi dia sembayang sunat, mereka sembayang, wajib mereka ikut dan follow dia. Ini sebagai satu didikan bagi orang yang lewat sembayang. Dia tak boleh solat dengan imam tadi ni, dia solat dengan imam lain. Adapun kalau kita sekiranya kita ada benar-benar ada kemutolatan, kemaslahatan dan sebagainya, balik solat di rumah, lakukan berjamaah di rumah, tidak ada masalah. Sebab di, rumah bukan masjid Masjid nak menampakkan perpaduan ummah Disiplin masa Disiplin timing salat Satu Timing waktu tu Untuk dilakukan secara berjamaah Yang lain melewat Sendirian Okey Itu yang dia jadi di masjid Maka kalau tu tempat tu bukan dikategorikan sebagai masjid Tempat tu bukan dikategorikan sebagai uh, Tempat yang yang dipilih Yang ada imam yang khusus Maka tidak ada masalah Solat dalam kelompok pun Kau tu kelompok ni Kau ni kelompok ni Tidak ada masalah boleh dilakukan wallahu a'lam boleh tak perempuan salat dengan niqab perempuan ni lebih baik dia salat membuka wajahnya lebih baik dia salat membuka wajahnya ataupun dia pakai saddle saddle lain dengan niqab niqab dia bagi ditutup dia ditutup macam ni ataupun dia dia kaedah dia dia bukan main daripada atas Sadal Orang kita panggil sidai kainan Sidai Sidai Sadal ni dia ambil kain Macam harap pakai Ambil kain besar hitam Letak daripada atas Turun ke bawah Kalau dia nak tebuk Tebuk mata Kalau dia tak mau tebuk Dia letak saja kain di atas Yang tu boleh Walau bagaimanapun Lebih baik dia mendedahkan Wajah dia ketika mana dia bersalat Seperti yang dilakukan oleh isteri-isteri Nabi Tengok ketika mana bertawaf Asal bertawaf tu dedahkan wajah Aishah radiyallahu anha, bila bertawah, dia dedahkan wajah. Bila nampak fitnah saja, dia, dia tutup wajah dia. Macam tu juga bagi para wanita. Asalnya dedahkan wajah ketika mana dia bersalat. Allahuakbar. Yeah. Uh, macam mana untuk solat uh, pakai khuf uh, solat atas kenderaan? Solat pakai khuf? Pakai semayak? Macam biasa, bergerakan Ah, pergerakan semacam. Okey, asal solat ni sahabat-sahabat. Solat -sahabat. ni sunnah dia kita pakai kasut. Sunnah dia kita pakai kasut. Asal yang Nabi sebut dalam hadis sallu fi ni'al. Ya Solatlah kamu dalam keadaan kamu memakai kasut. Itu asal dalam solat. Maknanya kalau kita ada peluang untuk solat pakai kasut pakai. Iyalah kalau kita masuk masjid di Malaysia masuk masjid Shah Alam pakai kasut kena luku pada waktu imam. Tak boleh kan? Ha? Tapi itu asalnya. Sebab apa? Sebab dulu Yahudi, dia orang solat dalam keadaan kaki mereka bertelanjang. Tak pakai apa-apa pun. Jadi, untuk menyelisi orang Yahudi, Nabi SAW mengajar kita solat pakai kasut. Okay, itu asas dia. Maka pakai kasut termasuk sekali dengan khuf. Termasuk kita bahas tadi, Pak Khuf tadi dah. Termasuk sekali dengan stokin dan hal yang itu dengannya, membawa hukum yang sama. Okay, itu satu. Yang kedua, isu solat tadi, Pak, terhadap kendaraan. Salat atas kendaraan ni kita kena ingat Salat atas kendaraan yang dilakukan oleh Nabi Hanya salat sunat Hanya salat sunat Bukti dia Nabi SAW uh, Pernah uh, Naik unta Ini di antara Benda yang para ulama bahaskan Bila Al-Imam Abu Hanifah Membawa Bahawa salat witir itu fardu Salat witir Jadi dia bagi dia salat fardu ni ada dia, dia, dia bezakan antara wajib dengan fardu Minta maaf salat wajib Fardu lain Fardu ni lima, sahi, lima, lima waktu Sarai semalam Dia tambah sekali dengan solat yang keenam Witir Witir ni bagi solat wajib ha? Antara cara menjawab Ke atas pandangan Alimam Abu Hanifah mazhab Hanafi ni Adalah dengan menyatakan bahawasanya Nabi pernah melakukan solat witir di atas Kenderaan Tapi Nabi SAW Bila Bila Datang masuk waktu salat zuhur Nabi turun daripada kenderaan Nabi tunaikan salat Zuhur dan asar secara jamak. Witir Nabi sallallahu alaihi wasallam lakukan atas kenderaan dan Nabi lepaskan kenderaan Nabi berjalan. Unta Nabi sallallahu berjalan ke arah mana yang dia nak pergi. Mula-mula arahkan dulu ke arah kiblat. Macam kita lah katakan. Nak kita nak solat sunat pagi. Ini solat sunat lah. Bukan solat wajib. Solat wajib kategori dia atas tarak asal. Kalau kita nak solat sunat pagi-pagi tak, tak, tak sempat. Macam kata kata kalau alif jenis kaki sembahyang duha. Bagus. Okey. Kemudian uh, doktor kita pergi ambil dekat rumah. Lewat ni lewat ni lewat tak, tak ada Doktor pun ada kerja. Adik kata aku nak sembang duha ni. Okey okey okey. Doktor pun gostang kata buat ya. syirik dah. Mengada arah kiblat. Kiblat mana adik? Kiblat buat tu. Jadi kostar mengadap Alik pun Allahu Akbar Dia letak-letak tangan Puh Doktor press Pusing balik Jalan Tak tahu Dia terus semayang Seperti biasa Itu yang Nabi SAW lakukan Pada salat sunat ha? Adapun solat wajib Nabi tak lakukan di atas kenderaan Nabi turun dari kenderaan Persoalan dia pada, pada hari ini Isu dia Solat atas kapal terbang uh, Solat atas bah yang pemandu bah Tak mahu berhenti Pemandu bah tak bayang Kita <gata> terbang dah berhenti bang Berhenti Tak mahu berhenti tak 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 Semua orang tak mahu berhenti Semua orang tak mahu bayang Kita nak bayang semua Itu isu dia Jadi kalau isu dia Kalau kata kapal terbang Kita buat pilihan Dengan melihat Adakah bila aku sampai Di airport nanti kita nak tolak katakanlah daripada sini ke Malaysia. Adakah bila aku sampai ke sana nanti aku sempat untuk mendapatkan kedua-dua solat ni untuk jamak? Kalau sempat buat masa sampai nanti. Jangan buat tak terbang. Kalau tak sempat buat tak terbang. Macam kami kemarin ni subuh. Subuh memang tak sempatlah. Nak tunggu sini. Turun sini pun dah dah, dah, dah cerah dah, pukul tujuh dah. Jadi kami terpaksa solat atas kapal, kapal terbang. Sebab satu kemudroratan, bukan boleh habaq kat kapten. Oh, Apa pun tak? Satu kemudian. No, tak kenal <tuk> tu. Nampak? Okey, macam tu juga atas bah tadi ni. Kita tengok kesempatan dia. Kalau sekiranya contoh orang pergi ke Mekah, dia kata dia dia bajet-bajet daripada Malaysia dia pergi ke sana, Saudi dia lewat daripada Malaysia 5 jam. Kalau bertolak, kalau bertolak time tengah hari, kita akan sampai besok pagi. Maknanya Maghrib dan Isyak tak sempat. Maka Maghrib dan Isyak solat di dalam kapal terbang. Tapi kalau bertolak tengah malam, tengah malam, dia akan sampai besok awal pagi. Nampak? Kalau dalam dalam pukul 2, dia akan sampai awal pagi. Subuh dia sampai. Sampai awal pagi, kita sempat subuh di bawah. Kalau sempat subuh di bawah, maka kita kena salat subuh di bawah. Itu kaedah dan cara ada. Sebab asal bagi salat fardu, wajib adalah di atas daratan. Tanah. Okey? Adapun di langit sana, atas kemudaratan. Macam datuk, datuk apa tu? Syekh Muzaffar. Kan dia pergi ke bulan kan? Kod, uh, bukan, bukan. Dia pergi ke mana? Angkasa. Okey, dia pergi naik naik ke atas, kira naik ke atas lah. Tak sampai ke lagi. Eh. Naik ke atas. Di mana um, ada yang keluar fatwa. Ini fatwa orang tak cerdik. Dia kata, solat atas, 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 atas daripada bumi tak wajib. Solat wajib terbumi bumi saja. Naik ke atas, hilang kewajipan solat. Ha? Naiknya kena wajib. Wajib tetap wajib dia bersolat. Sebab itulah keadaan dan uh, kemampuan yang dia boleh lakukan. Tapi Allah, Allah. Ha? Qiblat dia. Qiblat dia. Mengadap, qiblat dia kira menghadap. Ingatlah qiblat ni sebenarnya jihad arah. Qiblat ni arah. Bila kata arah ni kita kena kita jangan terlalu rigid sangat. Sampai nak berlaku di Malaysia uh, hari ni ada ada pihak tertentu yang kata kita ni kena ubah balik qiblat semua sebab bila berlaku tsunami uh, dunia ni telah berubah kedudukan uh. Bumi telah berubah. Untuk oh, berubah ni berapa berapa dia duk kira berapa dia punya apa tu koordinat dia kan. Dia kata buah jadi kita kena ubah juga kiblat. melialah hangpa nak dapat projek tender ubah kiblat. Tu pun <tuh>, satu hal juga. <tuh>, Bukanlah semua nak nak lagu tu ada orang tertentu Allah wa Allahu lah ha, uh, jadi itu pun satu peluang bagi mereka nak nak berniaga. Tapi sebenarnya kiblat bukan sampai ke tahap tu. Kita contohlah kalau kita solat dalam bilik ni. Katakanlah kalau kita solat uh, apa ni uh, condong kata kiblat kat arah sana dia agak menyukarkan, menyebabkan ruang tersebut jadi sempit. Kita boleh alihkan sedikit untuk memenuhi ruang. Sebab dia arah. Bukan alih 90 darjah ataupun 180 darjah. Oh, dikit. Oh, kita nak alih ni. Kita, kita, pusing buat ni terus. Tu lah. <tuh> tak boleh. Kalau setakat sini, pusing ke sini sikit. Jadi, tak ada masalah. Hanya dia kena, kena, kena arah. Nak tanya entah. Adakah entah bahasa entah semayang ni, dari sini, kata-kata kiblat -kibla sini, direct boom bertembur dengan dinding Kaabah. Tak, kita ambil langkah mudah je contoh Kaabah besar mana? Kaabah katakanlah Kaabah besar Dewan ni eh. Katakanlah Kaabah besar Dewan ni, eh. contoh Okay? Entah solat memanjang, entah duduk di Malaysia ni Solat panjang, imam sini, makmum hujung sana macam ni Yang makmum hujung sana tak kena Kaabah dah Dia kena ke lain Kita nak sebenarnya Kaabah ni adalah arah Arah Tu saja tapi kita kena pasti kalau arah kita tidak keterlaluan, kita masih lagi arah ke arah ke sini, arah. Sini sampai sini, masih lagi. Kalau macam pusing terus. Ha? Kalau macam pusing terus katakanlah apa ni sini, kiblat belakang ni. Ha ni tak kena terus ya. Ini tak boleh lah sebab tak kena dengan arah. Okey, jadi kita mesti sama ada ke sini. Ha ni arah ni masih boleh diterima pakai. Dalam lingkungan ha? 90 darjah, 30 30, 50 hingga 60 darjah. Dalam tu kita boleh terima lagi. Satu, satu kemudahan. Ini koordinat berubah banyak mana sangat ni bukan berubah 180 darjah. Ini pun ini satu satu hal yang membimbangkan bila kita keterlaluan dan rigid sangat. Wallahu a'lam. Jadi saya kira cukup dulu setakat itu perbincangan kita khusus pasal solat kita. Kita pun dah terlebih masa ni. Dan saya kira uh, saya serahkan majlis ini kepada saudara Alif untuk meneruskannya. Wallahu a'lam dipersilakan.